tu beli susu. Masa beli susu. Dia je nak. Aku nak susu ni. Okey. Nak tu? Hmm. Apa tu? Dia je beli ubat. Ubat? Hmm. Ni ubat. Ha? This not ubat. Ni mana ubat? No, no, ni semua bukan ubat. Ni apa? Okay, tunggu, tunggu nanti. Okay, put in the trolley. Inside. Berat.